Oke, telah pertama perlawanan kita teruskan lagi perlawanan untuk menentukan tempat ke-8 dan juga tempat ke-5. 8 hingga 5 bagi bawah 16 diminta masuk pasukan. Perlawanan diteruskan dengan perlawanan ranking 8 hingga 5 bawah 16 di antara pasukan PLD Besut menentang pasukan PLD Temeloh B. Sebentar tadi kita lihat perlawanan antara PLD Temeloh B dan juga PLD Besut, tetapi bawah 14 kali ini kita lihat PLD Besut menentang PLD Temeloh B untuk bawah 16 pula. Sepak mula akan dilakukan oleh pasukan PLD Besut. Time on. Serangan dilakukan daripada tengah padang. Mencari di sebelah kanan. Mencari winger. Bola dalam pengasuhan pasukan PLD Temeloh B. Diangkat, dicedok di situ. Game on, teruskan. Mencari winger. Lepas player itu. Ke sebelah kiri padang, masuk ke dalam daripada prop, terlepas bola itu, knock on saya kira. Mari kita lihat, lepas ketika mau passing, terlepas bola itu, kira knock on daripada pasukan PLD Temeloh. Scrum untuk PLD Besut. Scrum untuk pasukan PLD Besut. Lawan teruskan. PLD Besut melancarkan serangan di situ. Offload yang sangat cantik di sebelah kiri padang. Kembali diteruskan. Dua player memegang satu player di situ. Masih lagi diteruskan PLD Besut. Masih lagi diteruskan player berjersi nombor 23. High tackle saya kira di situ. Penalti untuk PLD Besut. Adakah kad akan dilayangkan? Mari kita lihat. Nampaknya player PLD Temeloh B dilayangkan kad kuning.
Perlawanan diteruskan. Player berjersey nombor 23 lepas satu player. Sudah hampir di line try di situ. Dia dapat keluar. Diteruskan. Masih lagi mencari try yang sudah berhampiran di situ. Player bertubuh besar berjersey nombor 23 masih lagi sangkut. Masih lagi masuk ke dalam. Tidak lepas. Masih lagi masuk yang tempat sama. Berlari di sebelah kanan. Try di situ daripada PLD Besut. Mendapatkan try yang pertama untuk perlawanan ini. Player berjersey nombor 10. Conversion akan diambil oleh player berjersey nombor 16 daripada pasukan PLD Besut. Mari sama-sama kita saksikan. Ada adik-adik yang melambai di belakang tetapi jauh di sebelah kiri. Tidak masuk conversion daripada player itu. Skor masih kekal. Pasukan PLD Besut 5. Pasukan PLD Temeluh B 0. Perlawanan telah memasuki minit yang kelima. Besut. Kick-off daripada pasukan PLD Besut. Bola belakang. Berjaya dicuri daripada PLD Besut. Lakukan serangan di situ. Player berjersey nombor 11. But siapa tercabut tu? Ada boot yang tertinggal di belakang. Agak serangan. Berjaya dihalang. Bola masih lagi dalam pasukan PLD Besut. Penalti untuk pasukan time. Penalti untuk pasukan PLD Besut. Perlawanan seketika. Time. Perlawanan dihentikan seketika. Satu lagi player akan dilakukan kad kuning. Nampaknya player daripada pasukan PLD Temeluh B terpaksa beraksi dengan 5 orang pemain. Adakah pasukan PLD Besut akan menggunakan opportunity ini terbaik mungkin untuk mendapatkan try? Sementara PLD Temeluh terpaksa bertahan dengan 5 orang try. Berjaya terus untuk mendapatkan try. Memang susah. Mari kita lihat. Satu bank yang cantik untuk mendapatkan try di bawah underpost. Keputusan semasa PLD Besut 10, PLD Temeluh B 0. Nampaknya ada satu player daripada PLD Besut mengalami kecederaan. Mari kita lihat sama-sama conversion yang akan dilakukan. Sebentar tadi player ini tidak dapat memasukkan conversion. Adakah kali ini dia akan masuk? Mari kita lihat.
Kali ini masuk, berjaya menabur kesalahan di awal. Keputusan semasa PLD Besut 12, PLD Temerloh B 0. Okey, selepas ini penentuan tempat 8 sehingga 5 untuk bawah 16. Perlawanan dihentikan seketika untuk half time. Kedudukan semasa PLD Besut 12, PLD Temerloh B 0. Kita kembali untuk perlawanan di antara PLD Besut dan juga PLD Temerloh B di pusingan kedua. Kick-off akan dilakukan oleh stand-off pasukan PLD Temerloh B. Tidak sampai saya kira. Free kick untuk pasukan PLD Besut. Dan diteruskan serangan di tengah padang. Menghentak di situ, lepas satu player. Lepas lagi. Lawanan ditukar sebelah kanan, mencari winger di hujung. Side step yang cantik, lepas player itu. Lawanan bertukar arah sebelah kiri, mencari winger di sebelah kiri. Arika lepas. Berjaya dicuri bola tersebut. Lepas, jatuh. Bangun balik, lepas. Cantik. Masih lagi keras di situ. Berdiri. Jatuh ke sini. Lawanan bertukar arah. Terlepas dari gegambar player berjersey nombor 19. Dikutip oleh semula member dia. Lepas straight. Masih lagi dalam penguasaan PLD Temerloh B. Disapu. Masih lagi lepas. Alam.
straight hit kepada player tersebut. Penalti untuk pasukan PLD Temuluh B. Tukar serangan ke sebelah kanan padang. Mengucut masuk ke dalam. Memasih winger. Bola dicampak ke belakang. Skram milik pasukan PLD Temuluh B. Bergerak ke sebelah kiri padang. Knock on saya kira. Dia sepak ke atas muka. Tetapi bola telah pun knock on dahulu. Skram untuk pasukan PLD Besut. Bola dalam kuasaan PAD Besut. Bermain di sebelah kiri padang. Kembali lagi di sebelah kiri padang. Saya step masuk ke dalam. Dia tackle dua orang, lepas di situ. Masih lagi diteruskan daripada player berjersey nombor 25. Arikam mendapatkan try di situ. Try daripada pasukan PLD Besut. Mari kita lihat bersama-sama ulang tayang. Try di situ berjaya mengalahkan dua orang daripada pasukan PLD Temuluh B. Skor semasa 17 PLD Besut, PLD TB 0. Full time.
PLD Besut 17, PLD Temeluh B.